Man kana akhiru Amihi la ilaha illallah dakhala al jannah. Siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah dakhala al jannah. Menangislah seorang puan meneteskan air mata datang kepada ustaz. Ustaz, kenapa? Suami saya masa meninggal tu tak sampai ke ujung. Apa kata dia? La mati. Sudah sampai. Innamal a'malu binniyat. Orang akan sampai sesuai dengan niatnya. Ni. Semua akan disoal Semua akan ditanya di hadapan Allah Siapa yang akan bersaksi Al-yawwa naktimu ala afwahihim Mulut terkunci Wa tukallimuna a'idihim tangan akan bicara. Watas hadu arjuluhum kaki akan bersaksi. Bima kanu yaksibun semua. Tapi manusia ini kadang kalau lidahnya bicara dia mengaku ini bukan kerja saya. Ini saya silap, ini silap, sini lupa, ini salah. Semua lidah. Maka lidah tak lagi bicara. Apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Isra juz 15? Iqra, baca. Tapi di akhirat kita tak disuruh baca Quran lagi. Iqra kitabak. Baca buku tulisan amalmu. Kafa binapsikal yawma alaika Cukuplah itu sebagai alat untuk menghitung segala amal. Orang yang melakukan perbuatan dosa, dia tengok covernya dosa, bab satu dosa, bab dua dosa, bab tiga dosa, pembuka dosa, mukaddimah dosa, penutup pun dosa. Apa kata dia? Mali hadzal kitab la yadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsahaha Mengapalah buku kitab saya ini yang kecil yang besar semuanya isinya dosa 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 Dia lupa tapi Allah Subhanahu taala tak lupa inna alaikum la hafizin bersama kamu ada malaikat malaikat kiraman katibin kiraman malaikat yang mulia katibin malaikat mencatat menulis ya'lamuna ma taf'alun. Malaikat itu tahu apa yang kamu tak tahu. Makanya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, isma syita. Datang Jibril menjumpai Nabi. Apa kata Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Isma syita fa innaka Hiduplah sesuka hatimu, kau pasti akan jadi mayat. Hiduplah suka hati. Nak hidup cara sekula, nak hidup macam Firaun, hiduplah. Fa innaka mayit. Nak hidup cara Qarun, hiduplah. Nak hidup cara siapapun hiduplah. Fa inna kamayit. Tapi ingat, kau akan menjadi mayat dan akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila ada orang berfikir bahwa dia akan hidup abadi, maka sesungguhnya dia sudah bercanggah dengan Al-Qur'an. Tajuk kita subuh ini adalah kebenaran Al-Qur'an tentang mati dan akhirat dan tadi pula ayat yang dipilih oleh tuan imam wad wal-lail itha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal-akhiratu khairul laka minal ula wal-akhiratu akharat khairun lebih baik laka bagi engkau minal ula daripada dunia ini akhirat lebih baik daripada dunia ini tapi bukan berarti kita tinggalkan dunia saya tidak mahu selepas tazkirah subuh ini semuanya tak ada masuk ofis semua tak masuk office. Lepas itu esok ditanya. Kenapa awak tak masuk office? Kata Ustaz Abdul Somad. Wal akhiratu khairul laka minal Tak ada guna kita lagi dunia. Kita dah nak kiamat. Oh bukan itu. Bukan itu. Wa betari fima atakallahu daral <tellan> akhirah. Carilah bekal untuk akhirat. Carilah. Wa la tansa nasibaka minal dunia. Tapi dunia jangan lupa. Laysa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi. Orang yang baik bukan orang yang meninggalkan dunia ini untuk akhirat saja. Wa la li dunyahu. Bukan pula yang meninggalkan akhirat sibuk mencari dunia sampai lupa akhirat, bukan. Liyusiba minhum jami'an dapat dua-duanya. Dunia dapat, akhirat dapat. Itulah makanya doa kita dari rukun Yamani ke Hajar Aswad, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah tapi ada satu jamaah umrah doa dia lain pula rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati fatimah rupanya dia pergi umrah isteri dia yang pertama hasanah yang kedua fatimah itulah pentingnya kita paham apa isi doa yang kita baca supaya dia masuk ke dalam hati selepas itu kita khusyuk dan yang paling penting adalah selepas beramal itu kita makin semangat mencari dunia. Selepas kita kaji subuh ini tentang perkara kebenaran Al-Quran, tentang mati dan akhirat, apakah selepas ini kita semuanya nak mati? Bukan. Apakah selepas tazkirah ini kita semuanya akan tinggalkan dunia ini? Tidak. Kita terus bersemangat. Yang di office makin semangat dia kerja. Yang berkebun bertani Makin semangat pula Apa maknanya? Keluar dari masjid Kita diajarkan Nabi baca doa Allahumma ftahali Nak masuk masjid Allahumma ftahali abuwa barahmadik Tapi bila nak keluar masjid Allahumma inni as'aluka min fadlik. Keluar masjid Allahumma inni as'aluka min fadlik. Berikan aku rezeki ya Allah Kenapa keluar masjid minta beri rezeki? Karena selepas kita dapat rezeki, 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 semuanya kita pakai untuk bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Makin kaya, makin banyak duit, makin cepat masuk ke dalam surga. Bila ada orang mengatakan orang miskin lebih dulu masuk surga, miskin yang bagaimana? Sudahlah miskin, tak bersedekah, tak solat, mencaci maki Allah Taala, di dunia sengsara di akhirat neraka jahanam sudah siap menunggu naudzubillah oleh sebab itu kalau kita baca hadis-hadis yang banyak maka orang yang banyak rezeki itulah yang lebih dulu lebih dekat lebih masuk ke dalam surga man bana masjidan sesiapa yang membina masjid Banallah mislahu baitan fil jannah dibenakan untuk dia satu rumah di dalam surga masjid ni masjid wakaf mudah-mudahan yang mewakafkan masjid ini diberikan Allah ampunan surga diberikan tempat yang layak diampunkan segala silap, salah dosanya man bana masjid dan siapa yang membina masjid maka semua orang yang beramal subuh ini sembahyang qabliyah, masuk masjid tahiyatul masjid, selepas itu qabliyah subuh, selepas itu solat subuh, selepas itu zikir dan doa, selepas itu tazkirah, selepas tazkirah soal jawab, selepas soal jawab breakfast maka mengalir pahala-pahala tak putus itulah yang dikatakan nabi dalam sahih muslim idza matal insan kalau manusia mati in putus tapi ada yang tak putus sedaqatun jariah sedekah jariah jadi anak-anak muda belia puan-puan mesti dalam pikiran kita ini kita tanamkan sebelum aku mati aku mesti bina masjid Amin Sebelum mati Mesti bina masjid Sebab itulah amal yang menolong kita Tapi selepas kita bina masjid Kita solat juga sebab, sebab sekarang ini banyak juga orang Selepas dia bina masjid Awak tak ke masjid? Tak, saya tunggu amal jariah je. Mana boleh Kita bina masjid Kita wakafkan Al-Quran Kita galikan perigi untuk orang berwudu untuk memudahkan minum untuk memberikan amal jariah datanglah saat menjumpai nabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah ummi matat mak saya sudah mati meninggal dunia afa atasaddaqu anha kalau saya bersedekah sampai tak sedekah ni untuk almarhum mah almarhumah bunda mak saya kata nabi sallallahu alaihi wasallam tasaddaq ya saat saat sedekah sampai sedekah Ayu solaqatu afdal sedekah apa yang paling afdal yang paling utama ya Rasulullah kata Nabi SAW alaihi wasallam ma memberikan air minum maka sampai pahala ini. tempat air wudhu, memuliakan anak yatim fakir miskin orang yang mendustakan agama bukan orang yang mencaci maki Al-Qur'an orang yang mencaci maki Al-Qur'an jelas kafir orang yang mendustakan agama siapa dia apa kata Allah Ara'aita alladhi biddin. Tahukah kamu siapa itu orang yang mendustakan agama? Fadhalika alladhi yatim. Orang yang menyanyiakan anak yatim. Orang yang membiarkan fakir miskin. Mereka itulah orang-orang kata Nabi dalam Al-Quran yang dibacakan. Fadhalika alladhi yadu'ul yatim. ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallim orang yang sholat itu pun juga mendustakan agama sebab dia lalai dalam sholatnya maka kita senantiasa mengingat Allahu Akbar inna salati wa nusuki wa mahya wa mati rabbi gfili wa rahmi wa jiburni wa rfa'ni at barakatuh Allahumma hdina fi man halain sentiasa ingat kepada Allah SWT itu sajalah bekal yang akan dibawa menghadap Allah wallahi kata Nabi demi Allah Wallahi demi Allah innila astaghfiru ila rabbi aku beristighfar memohon ampun wa atubu dan bertobat mi'ata marah fil yaumi wal laylah. Sehari semalam, seratus kali Nabi bertawbah beristighfar. Hadis ini problem, muskil. Sebab apa? Nabi tak ada dosa. Nabi terpelihara. Kenapa dia beristighfar bertawbah seratus kali? Dikaji-kaji oleh ahli hadis. Kenapa Nabi bertobat seratus kali? Apa dosa Nabi? Nabi tak ada minum khamar, Nabi tak ada berjudi, Nabi tak ada berzina, Nabi tak ada makan riba. Kenapa dia bertobat seratus kali? Rupa-rupanya taubat Nabi bukan sebab zina, bukan sebab khamar, bukan sebab judi. Lalai lupa sekejap pun sudah dianggap sebagai dosa. Kalaulah lalai itu dianggap dosa, Rasanya kita inilah paling banyak dosa Sebab sikit-sikit lalai Sebab sikit-sikit lupa Sebab sikit-sikit lupa Tazkirah ni pun lupa Ustaz Abdul Somad saya lupa Jangan takut Sebab dah ada orang Jepun yang menolong kita untuk ingat Nama dia Sonic and Panasonic Mereka ni datang mengingatkan kita Maka hari ini recording Record semua Jangan takut, jangan khawatir Yang lupa diingatkan lagi Ustaz Abu Somad, saya tak ingatlah apa tazkirah Ustaz Sadi Jangankan tuan-puan saya yang menyampaikan pun lupa. Manusia. Al-insan manusia. Makanul khata' nisyan. Tempatnya lupa, silap, salah. Bila ada orang berkata, saya tak pernah silap, saya tak pernah lupa, saya tak pernah salah. Masa itu dia sedang silap, lupa, hilap dan salah. Oleh sebab itu maka, kita yang lupa ini diingatkan balik. Ingat mengingatkan itu bahasa Arabnya tazkirah. Hadhihi tazkirah. Ini majlis ingat mengingatkan. Faman sya'a zakarah. Siapa yang nak ingat, ingatlah dia. Siapa yang tak ingat, maka lupa lalai. Itulah yang akan membuat dia masuk ke dalam azab Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita sampai hari kiamat selamat daripada lupa. Sampai manakala malaikat maut mencabut nyawa pun kita tetap saling ingat mengingatkan wa tawasau bil haqq wa tawasau. Bila ada kawan sahabat jiran anak menantu di hospital lupa dia mengingat Allah kita ingatkan la ilaha illallah yang membisikkan ke telinganya satu orang sahaja. Jangan kerana saya sampaikan hadis talqin la ilaha illallah. Semua yang melawat, semua nak membisikkan. Satu orang sahaja yang membisik ke telinga dia. La ilaha illallah. Bila nampak lidah dia sudah bergerak, suara tak ada lagi. Sebab suara tak keluar lagi. Lidah pun sudah mulai masuk ke dalam pendek. Tapi nampak bergerak. Bila dah nampak, diam. Jangan ganggu lagi. Tapi bila dia mengigau-ngigau, dia tanya, berapa dolar sekarang? <tuk> ha, itu. Oh, usah, usah ingat lagi. Usah ingat lagi. Bisikkan lagi. Ulang sampai Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah dakhalal jannah. Menangislah seorang puan meneteskan air mata datang kepada ustaz. Ustaz, Kenapa? Suami saya masa meninggal tu tak sampai ke ujung Apa kata dia? La mati. Sudah sampai innamal a'malu binniat. Orang akan sampai sesuai dengan niat Jadi jangan ada khawatir. Khawatir ada yang sampai la mati, ada yang sampai la ilaha eh kafir ni tak bertuhan. Etis Tak bertuhan. La ilaha. Mungkin dilafaznya tak sampai tapi di dalam hatinya sudah sampai karena Nabi mengajarkan laqinu mautakum talqinkan orang yang akan sakaratul maut di antara kamu dengan melafazkan la ilaha illallah maka itu saja yang dapat menyelamatkan kita makanya belum lagi terbuka mata di Makkah di Madinah azan dua kali azan pertama satu jam sebelum azan subuh masuk selepas itu azan diingatkan kita Asyhadu an la ilaha illallah. Itu buka. Dan bayi, anak yang baru lahir pun itu juga yang membuka matanya saat di telinga dibisikkan. Asyhadu an la ilaha illallah. Dan orang yang mati pun itu juga yang dibisikkan ke telinga dia. La ilaha illallah belum ada rasanya orang berunai yang lahir dibisikkan ke telinga aku akan kirim engkau ke UK. Tak ada. Itu nanti. Sekolah ni penting. Nak belajar ke Kaherah, ke UK penting. Tapi yang paling penting adalah mati dalam keadaan la ilaha ha illallah. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh wa salamun alayna wa ala ibadillah salihin. Ashhadu an la ilaha illallah. Dalam mazhab Syafi'i telunjuk naik masa lafaz Allah. Mulut menyebut Allah, hati mengingat Allah, mata menengok telunjuk maka kuatlah dia. Ashhadu an la ilaha illallah. Mazhab Syafi'i. Adapun mazhab Maliki bergerak dari awal hingga akhir barakatu selawat taibatullah. Bila ada yang bergerak mazhab Maliki, usah tengok telunjuk dia, tengok tunjuk kita. Ya, rosak hati kita gara-gara itu. Menguatkan hati adalah dengan berzikir. Kena itulah yang kita bawa. Selepas la ilaha apa kata tu imam? Apa kata tuan guru? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah SAW Kalimatu haqqin alaiha nahya Dengan itu kita hidup Wa alaiha namutu Dengan itu kita mati Wa biha nub'asu Dengan itu nanti kita akan dibangkitkan di padang mahsyar Makanya selalu dibacakan doa Allahumma ahlina bil iman Wa amitsna bil iman Hidupkan kami dengan iman Matikan kami dengan iman Wa akhrijna minat dunia ma'al iman Keluarkan kami dari dunia ini Masuk ke alam barzah dengan iman Wa adakhin lal jannata ma'al iman. Masukkan kami ke dalam surga membawa iman. Iman yang mana? At-tasdiqu bil qalbi hatinya meyakini. Wal iqraru bil lisani dilafazkan dengan lidah. Wal amalu bil arkani diamalkan dengan tangan, badan, mata, telinga, kaki. Allahu Akbar. Itulah bekal menghadap Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai akhirnya وسيق الذين اتقوا إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا Orang-orang yang sudah beriman beramal soleh itu nanti akan dibawa oleh malaikat ke pintu surga. Sampai di pintu surga apa kata malaikat? Salamun alaikum. Selamat bagi kamu. Tibetum kamu sudah berbuat baik fadkhuluha khalidin maka masuklah kamu ke dalam surga mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan itu insyaallah idza saaltumullaha fasaluhul firdaus kata nabi kalau kamu berdoa kepada Allah mintalah surga jannatul firdaus surga yang paling tinggi ini ada orang sekarang masuk ya Allah masukkan aku ke dalam surga yang paling bawah pun jadilah Nabi tak suruh macam itu. Jika saal tu Allah fasaluhul firdaus tapi ada pula orang yang dia rasa diri dia tak layak maka dia berdoa ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi ilahi ya allah lastu lil firdausi ahla aku rasa-rasanya tak layak untuk masuk dalam surga. kalau tak layak masuk surga, masuk neraka lah. wala aqwa ala naril jahimi tapi aku tak kuat pula masuk neraka Itulah syair Abu Nuwas yang selalu dibaca. Ilahi lastulil firdausi ahla. Ya Allah aku tak layak masuk surga Jannatul Firdaus. Wala aqwa 'ala an jahimi. Tapi aku rupanya tak kuat juga masuk neraka. Kalau gitu kau masuk surga, aku tak layak. Kalau gitu kau masuk neraka, aku tak sanggup. Jadi kau nak ke mana? Nah, ke surga ajalah begitu cara dia merayu Allah Subhanahu wa taala meminta kepada Allah Subhanahu wa taala maka kita selalu minta jangan minta masuk surga kerana semua umat Muhammad SAW pasti masuk surga tapi mintalah selamat dari neraka karena belum tentu umat Muhammad SAW selamat daripada neraka maka kita selalu minta itu semua dosa kepada Allah Subhanahu wa taala senang bukan maknanya saya mengecilkan dosa tidak naudzubillah dosa kepada Allah Subhanahu taala man tatohhara siapa yang berwudu kemudian salat dua sembahyang solat sunat taubat dua rakaat kemudian istighfirullah selepas itu dia minta ampun kepada Allah inna ghafarallahu lah. Allah ampunkan dosanya bersih insyaallah bersuci solat sunat dua rakaat usolli sunat taubat rakaat ini taala semua so, astaghfirullah minta ampun kepada Allah astaghfirullahal alazim alladzi la ilaha illa apalagi tadi kita baca sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa ahdika sallallahu a'udzu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta baik tapi dosa kepada manusia inilah yang paling kita khawatirkan paling kita takutkan Ya'ti yaumal qiyamati bi salatin nanti ada manusia yang datang menghadap Allah bi salatin salatnya banyak. Salat tahajud, salat witir, salat duha, salat qabliyah, salat ba'diyah, ba salat isyraq, salat awabin, salat wa zakatin zakatnya banyak, wa siyamin puasanya banyak, wa hajjin hajinya banyak, umrahnya banyak. Tapi ternyata qad syatama hadza lidahnya kasar mencaci maki si fulan wa akala mala hada memakan harta si fulan dengan cara batil dengan cara riba dengan cara haram mengalih sempadan tanah wa zakatin zakatnya habis ukhizan hasanatuu diambil salatnya diambil puasanya diambil zakatnya diambil ajinya diberikan kepada orang-orang yang dulu dia aniaya dia zalimi summa selepas itu Ternyata orang yang dia zalimi dia aniaya masih panjang masih ramai lagi beratur menuntut ukhidat khatayahum diambil dosa mereka thumma turihat ilaih dicampakkan kepada dia thumma turihat fil nar dimasukkan ke dalam neraka inilah orang yang masuk neraka bukan kerana minum khamar bukan kerana berzina bukan kerana riba masuk neraka kerana zalim dan aniaya mudah-mudahan kita selamat dari perbuatan zalim Abdul Somad pun kalau tazkirah ni terlampau panjang zalim juga. Sebab ini bukan hari cuti, ini hari kerja. Maka dah banyak anak menengok, ini dah lalu, dah lalu ni. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ittaqul zulma. Takutlah kamu pada perbuatan zalim. Fa inna zulma zulumatun yaumil qiyamah. Kerana perbuatan zalim akan menjadi kegelapan pada hari kiamat. Jangan sampai kita zalim. Berapa banyak cerita kisah orang yang digali Sudah diukur sebelum penggali kubur Sudah mengukur Ini Abdul Somad panjang dia 175 nah, Kita lebihkan sikit Buat 185 Tapi mana kalah dimasukkan kurang Tukang gali kena marah Apa awak ni salah ukur tadi Tidak Saya tak salah ukur Sebab dia dah ukur pakai buluh Sengaja diukur pakai buluh Supaya tak salah ukur tapi kenapa? Rupanya tanah itu menyempit. Tak sabar tanah itu. Nah inilah mereka yang dulu suka mengukur tanah. Kata Nabi SAW. Siapa yang menzalimi orang lain. Qaida shibrin sejengkal. Quyida tuwiqa. Siapa yang menzalimi tanah sejengkal tuwiqa. Maka akan dililitkan ke lehernya. Sabai aradin. Tujuh lapis tanah. Alhamdulillah sahabat Saya tak pernah menzalimi orang sejengkal. Berapa? Dua meter. Tak boleh satu pun menolong kita di hadapan Allah. Yauma yafirrul mar'u min Orang akan lari dari saudara kandung, wa ummihi, emak kandung, wa abi, ayah kandung, wa sahibatihi, istri lari dari suami, suami lari dari istri, wa bani, anak-anak. Lima. Lima nilai yang paling dekat dengan kita di dunia. Yawma yafirul mar'u min akhi wa sahibat wa ummihi wa abih wa sahibatihi wa banih. Tak boleh menolong. Likullim ri'im minhum yawma izin sya'nu Semuanya sibuk mengurus urusan masing-masing. Selamatkanlah diri masing-masing. Selamatkanlah diri dengan amal salih. Innal insana lafi khusr. Manusia ini rugi semuanya. Tiga saja yang selamat. Illa amanu wa amilu wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bisab. Alhamdulillah subuh ini kita dah dapat tiga. Amanu, sudah. Wa amilu salihati, sudah. Wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bisab. Sudah. Kalau sudah siap, siap mati insyaAllah. Siap tak siap? Tak siap nampak. Mati ni siap tak siap pun dia datang juga Bukan macam kita nak pergi haji Tuhan dah siap pergi haji ah, Saya belum siap lagi Okey tak apa Kalau mati tak Kalau lah mati siap tak siap Kata malaikat maut datang Awak dah siap Belum lagi malaikat ah, Aku balik dulu ya hmm, Sedapnya Siap tak siap Ready tak ready Dia tetap akan datang juga Aina mata kunu dimanapun kamu berada Yudrikumul maut mati pasti akan datang. Banyaklah jamaah yang khawatir cemas menengok saya. Dia tengok, ustaz kurang tidur kan? Ustaz kurang makan kan? Nampaknya ustaz mesti banyak makan vitamin tau. Dia sangka dia dia sangka saya ini nak mati. Sampai sekarang tak mati-mati. Kalau tak mati kata Allah tak mati. Berapa banyak orang yang sudah dikatakan doktor awak mesti makan ini. Mesti operation. Kalau tidak awak akan mati Tak mati-mati Doktor tu pula lebih dulu mati lagi Mohon maaf tuan doktor jangan sakit hati Sebab orang sakit hati cepat mati Kita berusaha saja Masalah ajal kuasa Allah subhanahu wa ta'ala Bila mati pun kita siap Makanya dalam doa kita diajarkan Allahumma ja'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair Kalau kau takdirkan aku hidup hari ini ya Allah Jadikan hidup hari ini membuat bertambah amal soleh Amin Wajahil mau tarohatul lana mingkul Kalau kau takdirkan aku mati esok malam, maka jadikan kematian itu membuat berhenti dari buat dosa. Bertambah umur, tambah amal. Sikit umur, habis dosa. Mantala umruhu asuna amaluhu. Siapa orang yang paling baik? Orang paling baik adalah orang yang panjang umurnya, baik amalnya. Sudahlah umur pendek, mati selepas pakai dadah pula. Nauzubillah. Wal Makanya di antara doa yang diajarkan kepada kita Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Sembahyang subuh berjamaah ni masyaAllah tabarakallah. Kalaulah istiqamah kita salat subuh berjamaah ini alladzina qalu rabbunallah orang yang berkata Allah Tuhanku tsumma kemudian dia istiqamah tatanazzalu alaihimul malaikah turun malaikat kepada dia. Bila malaikat turun Bukan balik sembahyang subuh ni turun malaikat. Malaikat turun waktu kita akan mati kata malaikat. Allah takhafu jangan kau takut. Wala tahzanu jangan kau sedih. Sebab orang yang akan mati itu ada dua perasaan. Yang pertama takut. Takut pertanyaan mungkar nakir. Takut titian suratul mustatim. Takut masuk neraka. Takut isab. Takut, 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 takut. Yang kedua sedih sedih meninggalkan anak, sedih meninggalkan isteri, sedih meninggalkan rumah, sedih meninggalkan kereta yang baru dibeli, apalagi belum lagi cash. Sedih, takut. Tapi manakala datang malaikat membisikkan, apa kata malaikat? Allah takafu, jangan kau takut. Wala tahzanu, jangan kau bersedih. Lalu kemudian, wa abshiru bil jannah. Berbahagialah engkau mendapatkan syurga. Itu maknanya waktu dah habis Maka dengan itu Kita sudah siap Kerana itu sajalah bekal kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala Seterusnya kita akan jawab soalan-soalan yang sudah sampai Tadi saya mulakan pukul 6 kurang 15 minit Sekarang kurang 20 Jadi saya bagi tazkirah ini, subuh ini Subuh ni lebih kurang